Jatuh ke lu? Kopi asi. Jangan pun. Kalau ada salah silap, minta tolong kawan-kawan semua bersaudara. Yang daripada manufacturer daripada kilang asal, tak kira lah Samsung ke, dan bantu kita meningkatkan kerja kita dalam harian lah. Inform balik tapi di standard dan original. Sebetulnya dia tak akan pergi ke standard original, dia pergi ke standard yang bawah daripada original. Ini dia punya tempat battery satu dia. Kerana perosakan akan menyebabkan dalaman dia sekiranya berlaku satu komponen tu rosak dan short ni aplikasi yang popular. Okay, contoh macam sekarang ni kan banyak dan sedang satu bandar brand food. Malaysia kita ada terbagi kepada 4 jenis handphone. Bukan screen dan jadi ubah balik slide. Saya nak slide tu kelewatnya harus ni 14. Okey? Boleh tak? Ubah balik slide. Kalau misal kata saya panggil anda untuk sebagai trainer, co-trainer, anda PDT ya, dan we're very happy, we're very impressed, dan Okay. 3, cakap 3, 2